Pengurusan Kanan Pusat Komunikasi Korporat Universiti Kebangsaan Malaysia UKM mengadakan lawatan ke The New Straits Times Press Malaysia Berhad NSTP di Balai Berita hari ini 15 Ogos. Lawatan berkenaan antara lain adalah untuk saling bertukar pandangan, berkongsi maklumat dan mengukuhkan hubungan antara kedua-dua pihak. Rombongan yang diketuai Pro Naib Chancellor UKM, Strategi dan Pembangunan Korporat Profesor Dr. Ishak Yusof disambut pengarang kumpulan BH Khaidir Abdul Majid. Rombongan itu diberi penerangan mengenai operasi dan perkembangan media Prima Berhad serta NSTP. Selepas sesi penerangan, rombongan berkenaan turut dibawa melawat Jabatan Pengarang NSTP di tingkat 4 Balai Berita. Hadir sama pengarang eksekutif kanan BH Saidun Idris, pengarang bersekutu rencana mingguan BH Kadir Diko dan pengurus besar Jabatan Vertikal Pendidikan NSTP Farah Izrin Muhammad Rashidi. Menyertai mereka ialah pengarah Pusat Komunikasi Korporat UKM Profesor Madya Dr. Yazrina Yahya dan pengurus media Pusat Komunikasi Korporat UKM Razwan Ghazali.